Baik, terima kasih Radin untuk perkembangan dari lokasi. Seterusnya, untuk mendapatkan perkembangan proses pilihan raya di negeri Sarawak, kita bersama dengan Damia Kassandra Manja di Kuching. Teruskan Damia. Baik, terima kasih Redwin. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pilihan raya umum PRU ke-14 di Sarawak menyaksikan seramai 1,196,295 pemilih berdaftar di Sarawak layak menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pengundi. Setakat pukul 4 petang tadi, sebanyak 62.32% pengundi telah melaksanakan tanggungjawab sebagai pengundi berdaftar. Yang di-Pertua Negeri Tun Pin Sri Abdul Taib Mahmud tidak ketinggalan menunaikan tanggungjawabnya pada pilihan raya umum kali ini. Beliau mengundi di Pusat Pengundian Sekolah Kebangsaan Merpati Jepang Kuching untuk kawasan Parlimen P124 Petrajaya. Turut mengundi di tempat yang sama ialah Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg serta isteri Datin Patinggi Datuk Jukmani Tun Tuanku Bujang. Proses pengundian berlangsung dalam keadaan tenang tanpa sebarang provokasi dalam kalangan ahli dan penyokong parti-parti yang bertanding. Parlimen Petrajaya yang mempunyai 57,925 pengundi berdaftar menyaksikan pertandingan tiga penjuru di antara calon Barisan Nasional yang juga penyandang dan Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof, calon Parti Keadilan Rakyat Datuk Dr. Nur Irwan Ahmad Nur dan calon Parti Islam Semalaysia Hamdan Sani. Sementara itu, tinjauan RTM di beberapa lokasi pusat pengundian di seluruh negeri mendapati proses pengundian berjalan lancar. Di Kuching, calon Barisan Nasional BN Parlimen P194 Petrajaya, Datuk Sri Fadilah Yusof bersama isteri Datin Sri Ruziah Muhammad Tahir mengundi pada pukul 8.41 pagi di pusat mengundi Sekolah Kebangsaan Rakyat Jalan Haji Bul Hasan. Manakala di Kampung Panglima Seman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Sri Nancy Shukri mengundi pada pukul 9 pagi di Dewan Serbaguna Kampung Berkenaan. Beliau yang juga calon BNP 200 Batang Sadong mengundi bagi Parlimen P193 Santubong. Sementara itu, calon BNP 193 Santubong, Datuk Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar mengundi bagi Parlimen Bandar Kuching di pusat mengundi Sekolah Kebangsaan Sungai Maung Hilir kira-kira pukul 8.30 pagi. Di pusat mengundi SMK Petrajaya, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Rohani Abdul Karim mengundi di SMK Petrajaya, Kuching pada pukul 11.30 pagi. Calon BN Parlimen Batang Lupa itu mengundi bagi Parlimen Petrajaya. Di Stampin, calon BNP 196 Stampin, Datuk Dr. Sim Kuhian bersama isteri mengundi di SMK Bandar Kuching No. 1 pada pukul 8.20 pagi. Tinjauan RTM di Kampung Pichin Serian pula menyaksikan penyandang BN Parlimen Serian, Datuk Sri Richard Riot Jaim mengundi kira-kira pukul 9.05 pagi. Di pusat mengundi SK Melayu Limbang, calon BN Limbang Hasbi Habibullah tiba untuk mengundi pada pukul 9 pagi. Kerusi Parlimen Limbang menyaksikan pertembungan 1-1 antara calon BN Hasbi Habibullah ditentang calon PKR Dr. Ricardo Yampil Baba. Di Miri, calon BN Parlimen Miri, Datuk Sebastian Ting mengundi di SK Jalan Bintang Miri pada pukul 8.03 pagi, manakala calon PKR Dr. Michael Teo Yu Keng mengundi di SK St. Joseph pada pukul 8.40 pagi. Sementara itu, calon BN Parlimen Sibuti, Lukan Isman Awang Sauni tiba di pusat pengundian Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Chong Hua Sibuti pada pukul 8.20 pagi. Tiga beradik warga emas dari Kampung Ajibah Abol Kuching tidak melepaskan peluang mengundi pada pilihan raya umum ke-14 hari ini atas dasar tanggungjawab sebagai rakyat Malaysia. Suyong Labor, 94 tahun dan adik-adiknya Hairiah, 90 dan Enong, 82 tetap ke pusat pengundian di Sekolah Kebangsaan SK Merpati Jepang untuk memangkah calon pilihan walaupun bergerak menggunakan kerusi roda di bawah terik matahari. Enong yang ditemui berkata dia dan kakaknya tidak pernah lalai dalam menunaikan tanggungjawab setiap kali menjelang PRU maupun pilihan raya Dewan Undangan Negeri PRU DUN. Pusat pengundian SK Merpati Jepang merupakan satu daripada 42 pusat pengundian di bawah Parlimen Petrajaya.
Kekangan pergerakan akibat masalah kesihatan tidak menghalang Salimonis untuk menunaikan tanggungjawabnya sebagai pengundi. Wanita berusia 55 tahun itu tetap bersemangat walaupun tidak dapat berjalan dan terpaksa menggunakan kerusi roda. Mesti leh sukung ayo menunaikan janji odoknya. Walaupun macam sakit, walaupun cacat, walaupun OKU pun sanggup juga yo. Salih merupakan antara lebih 600 pengundi berdaftar yang mengundi di Balai Raya Kampung Duyuh Bau bagi kerusi Parlimen Mas Gading. Sementara itu, ketiadaan penjaga bagi menjaga tiga orang anak yang berusia antara 1 dan 12 tahun turut tidak mengekang Ahmian Odeka, 39 tahun untuk mengundi. Tak ada orang jaga. Sebab bapak dia mengundi tempat lain, saya mengundi tempat saya sendiri. Turut mengundi di pusat mengundi ini ialah calon Barisan Nasional bagi kerusi Parlimen Mas Gading, Dato' Anthony Noge Gumbek yang tiba di pusat mengundi pada pukul 9 pagi. Parlimen Mas Gading yang menyaksikan pertandingan satu lawan satu antara BN dan Parti Tindakan Demokratik DAP. Parlimen Mas Gading mempunyai 29,281 pengundi biasa. Baik, saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali bersama Radwin di Angkasa Puri. Silakan.